Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada murid-murid yang saya hormati sekalian. Apa khabar? Saya Dr. Muhammad Syukri Syafi'i daripada Universiti Sains Malaysia. Tetapi saya di bawah Pusat Pendidikan dan Latihan Tenaga Boleh Baru, Kecekapan Tenaga dan Teknologi Hijau ataupun nama ringkasnya ialah C3 CGSS. Universiti Sains Malaysia. Jadi untuk hari ini, doktor akan memperkenalkan apakah teknologi hijau secara terperinci selepas ini. Okey, sedikit pengenalan tentang C3 ataupun kami juga dikenali sebagai C3 NGT. C3 itu bermaksud Pusat Pendidikan dan Latihan Tenaga Boleh Baru, Kecekapan Tenaga dan Teknologi Hijau. C3 ni kalau lihat di gambar di sebelah kanan tu, itulah bangunan terletaknya pejabat C3. Jadi, nak cerita sikit tentang C3 ni. C3 ni sebenarnya bukan satu pusat ataupun agensi yang baru. Sebenarnya telah ditubuhkan sejak tahun 2000 lagi. Ini bermaksud 24 tahun yang dahululah di bawah RMK 8, Rancangan Malaysia yang ke-8. Dia dalam bab 11 tenaga. Memang C3 ini telah ditubuhkan untuk bekerjasama dengan Kementerian Pendidikan Malaysia untuk meningkatkan kesedaran, ilmu pengetahuan berkenaan dengan tenaga boleh baru dan kecekapan tenaga kepada sekolah-sekolah. Ini bermaksud ilmu-ilmu yang berkaitan dengan tenaga lestari lah. Tenaga lestari ini terpecah pada dua komponen. Tenaga boleh baru seperti solar, kincir angin, orang kata tenaga-tenaga yang bersih ataupun kecekapan tenaga. Seperti kita ada peralatan kecekap tenaga, kita ada sekarang ni lampu LED ataupun amalan-amalan seperti menutup lampu, penghawa dingin meletakkan dengan suhu 24 darjah Celsius. Yang maksud kita menjimat tenaga atau menggunakan tenaga secara cekap. Jadi komponen-komponen juga adalah di bawah satu komponen payung yang besar iaitu teknologi hijau dan kita ada juga dalam topik asas kelestarian. Kita punya visi adalah untuk penerapan amalan TBB ya. TBB itu adalah tenaga boleh baru, KT kecekapan tenaga dan TS teknologi hijau sebagai budaya hidup bagi memastikan keselamatan tenaga dan kelestarian hari esok. Dan misi kita ialah untuk menyebar dan memindahkan ilmu serta mewujudkan kesedaran berkaitan TBB, KT dan TH menerusi aktiviti pendidikan dan latihan kepada kumpulan sasaran yang merangkumi golongan profesional, IPT Institut Pendidikan Tinggi, sekolah seperti yang kita jalankan hari ini dan orang awam di Malaysia. Sebab mengapa? Tenaga adalah sangat penting pada masa hadapan. Jadi kalau kita tidak menggunakan tenaga dengan baik, kita akan bermasalah. Kenapa? Nanti doktor akan terangkanlah. Kita ada beberapa teras yang kita peganglah sehingga hari ini. Seperti yang pertama untuk meningkatkan pengetahuan tentang TBB, KT dan TH serta menyemai amalan-amalan tersebut di peringkat sekolah. Jadi kita juga nak melatih dan membentuk sumber manusia dalam TBB, KT dan TH pada peringkat pengajian tinggi dan profesional dan untuk meningkatkan kesedaran di kalangan masyarakat awam tentang TBB, KT dan TH lah. Jadi teras utama kita pendidikan, kita nak menyebarkan ilmu, kita melatih dengan latihan dan kita berharap kesedaran ini dapat dibina lah di kalangan masyarakat umum. Jadi sekarang ni kita masuk kepada teknologi hijau. Apa itu teknologi hijau? Teknologi hijau ialah jalan penyelesaian bagi penggunaan tenaga secara cekap dan lestari bagi pengurangan pelepasan karbon yang menyebabkan pemanasan global dan perubahan iklim. Kenapa? Jadi kita tahu tenaga-tenaga sekarang yang kita gunakan kebanyakan datang daripada sumber fosil seperti petrol, arang batu, diesel, gas dan sebagainya lah. Di tenaga-tenaga ini tidak berkekalan. Dia orang kata terhad. Jadi kalau kita guna dengan tidak cekap, bahan-bahan ini akan habis dan apa akan jadi kepada generasi yang akan datang. Kalau lihat, kita ada juga dasar teknologi hijau negara sebenarnya. Jadi dasar teknologi negara ni orang kata terpecah kepada 4 kategori ya. Jadi tenaga yang pertama, kalau lihat ini, jadi tenaga ni kita nak mencari ketidakbergantungan tenaga dan mempromosikan kecekapan tenaga. Jadi kita tidak mau bergantung sangat dengan tenaga-tenaga fosil ni. Tenaga-tenaga fosil ni
Doktor nak cerita, sebenarnya seperti petrol, gas yang kita tengah orang kata menggali sekarang ni di lautan, di daratan dan sebagainya, datang daripada sumber-sumber haiwan-haiwan dan tumbuhan yang orang kata telah mereput berjuta-juta tahun dahulu. Di dalam tempoh hayat manusia ni, kita tidak boleh dapat semua-semua ni dalam tempoh hayat manusia. Jadi kita perlu tunggu berjuta-juta tahun. Tenaga elektrik ni sebenarnya datang, orang kata pihak TNB, Tenaga Nasional Berhad, membakar arang batu, membakar petrol, gas dan sebagainya tiap-tiap hari. Jadi bila dia orang bakar untuk menghasilkan tenaga elektrik ni, jadi terhasillah karbon dioksida ataupun asap dari kesan pembakaran tersebut. Dan kita nak memelihara dan meminimumkan kesan kepada alam sekitar. Sebab kita tahu bila kita bakar sumber-sumber fosil ni, arang batu dan sebagainya, dia akan menghasilkan asap yang berbagai-bagai masalah. Yang pertama pencemaran, kesan rumah hijau boleh berlaku, dan punca ni juga dia akan terjadi pemanasan global dan perubahan iklim yang akan menyusahkan masyarakat dunia kini dan akan datang. Dan pada masa yang sama juga dari segi ekonomi, melalui teknologi hijau juga kita dapat meningkatkan pembangunan ekonomi negara melalui penggunaan teknologi yang bersih lah. Dari segi sosialnya, jadi kalau kita menggunakan teknologi hijau, kita menggunakan tenaga bersih, sudah pasti kita akan dapat meningkatkan kualiti hidup untuk semua. Jadi untuk peringkat asas ni, pendidikan teknologi hijau ni sebenarnya untuk memberi pendedahan kepada guru dan pelajar atau murid dalam metodologi dan pelaksanaan TH implementasi kurikulum dan co-kurikulum melalui program-program sokongan, ataupun akan belajar teknologi hijau ni dalam kurikulum sedia ada. Dan kita juga ada sokongan aktiviti co-curricular seperti pertandingan-pertandingan berdasarkan tenaga. Macam doktor cerita tadi, kita menggunakan tenaga fosil ni, diesel, minyak, arang batu. Macam mana tenaga elektrik terhasil? Kalau tengok di stesen jana kuasa elektrik tu, pihak Tenaga Nasional Berhad akan membakar arang batu, gas, petrol dan sebagainya, sumber-sumber yang tidak sihat ni. Dia akan bakar untuk memanaskan air. Wap air tersebut akan memusingkan turbin. Jadi turbin tersebut itulah yang akan menghasilkan elektrik dan disalurkan ke grid dan disalurkan ke rumah-rumah adik-adik semua. Konsep dia macam hidro juga, cuma hidro kaedah pemusingan turbin tu dihasilkan melalui orang kata air yang laju lah ataupun air terjun. Tapi konsep di stesen jana kuasa elektrik, dia memanaskan air, di wap air tersebut steam akan memusingkan turbin. Jadi konsep tersebut lah. Jadi sumber hidro adalah sumber yang sihat. Cuma hidro di Malaysia ni tenaganya cuma merangkumi 20 hingga ke 30 peratus keseluruhan. Jadi 70% hingga ke 80% kita masih perlu bergantung kepada sumber-sumber minyak, petrol, diesel dan sebagainya lah kita gunakan untuk penghasilan elektrik. Jadi ingat tu adik-adik. Cuma masalahnya bila kita terlalu bergantung kepada tenaga fosil ni, dia boleh menyebabkan pemanasan global dan juga perubahan iklim. Bagaimana ia terjadi? Okey, kalau adik lihat di gambar yang pertama di sebelah kiri ni, okey, apabila kita membakar semua fosil ni, petrol, diesel, gas, arang batu dan sebagainya, dia akan menghasilkan asap ataupun karbon dioksida. Karbon dioksida ni lah orang kata punca utama lah ataupun musuh kepada alam sekitar ni. Dia akan terperangkap di atmosfera bumi. Kalau adik-adik lihat di sinilah, terperangkap di atmosfera bumi. Dan apabila matahari yang dipancarkan daripada angkasa ke muka bumi, jadi cahaya matahari tidak dapat berpatah balik ke angkasa sebab dia disekat oleh karbon dioksida yang duduk di permukaan bumi. Jadi apabila cahaya matahari tidak dapat lepas ke angkasa, apa akan jadi? Permukaan bumi akan jadi semakin panas. Doktor bagi contoh. Ibu bapa adik-adik datang untuk mengambil adik di sekolah pada tengah hari, terpaksa parking di tengah hari. Jadi kalau adik mesti ada pengalaman ni, bila datang ke kereta untuk masuk, di dalam kereta adalah lebih panas daripada luar. Betul tak? Mengapa? Sebab cahaya matahari yang dipancarkan masuk ke dalam kereta tu, haba tu tidak dapat lepas balik keluar. Jadi dalam kereta yang diparking dengan orang kata dah tutup semua lah, mati enjin semua, biar lama, sejam ke 2 jam, 3 jam ke, kereta di dalam kereta akan lebih panas daripada keadaan di luar. Jadi apabila panas, apa akan terjadi dalam kereta itu? Kalau anda tengok, seat, kerusi, dashboard, lama kelamaan dia akan rosak. Sama juga dengan bumi. Bumi yang panas, lama-lama dia akan rosak. Dia pokok,
permukaan dan sebagainya. Dan kalau tengok apa yang doktor letak di sini ya. Jadi pemanasan global ni dia boleh menyebabkan perubahan iklim. Disebabkan pemanasan permukaan bumi ni, dia akan menghasilkan ketidakseimbangan suhu, ketidakseimbangan tekanan angin, ketidakseimbangan kelembapan dan boleh berlakulah fenomena bencana alam. Disebabkan oleh karbon dioksida ni saja. Dan orang kata cahaya matahari tidak dapat lepas ke permukaan bumi. Jadi proses ini di mana matahari tidak dapat lepas ke permukaan bumi dipanggil sebagai kesan rumah hijau, dan gas-gas karbon dioksida dan sebagainya itu juga dipanggil gas-gas rumah hijau. Jadi musuh utama kita pada masa sekarang ni, doktor berpendapat, ialah sumber tenaga fosil dan gas-gas ni lah. Jadi bila bumi semakin panas, terjadilah perubahan iklim. Kalau adik dilihat sekarang ni, di Malaysia ni, kalau dulu, kalau bertanya kepada ibu bapa adik, kalau banjir ni hanya berlaku di Kelantan. Tetapi sekarang di seluruh Malaysia telah berlaku. Termasuklah di Pulau Pinang. Fenomena ini kerap berlaku sekarang disebabkan oleh punca perubahan iklim. Dan kalau adik-adik lihat, kawasan-kawasan sejuk seperti Cameron Highland, Genting Highland dan Bukit Bendera tidak sesejuk seperti dahulu sebab suhu bumi dah semakin meningkat. Dan apabila suhu bumi masih meningkat, kutub utara dan kutub selatan akan mencairkan glasier ataupun ais. Apabila cair, peningkatan aras laut akan meningkat. Apa akan jadi? Kawasan-kawasan rendah, terutama di Malaysia, akan tenggelam. Dan adik-adik tahu tak kawasan yang paling rendah di Malaysia di mana? Kawasan yang paling rendah di Malaysia adalah di Teluk Intan, Perak. Jadi kalau peningkatan berlaku, sudah pasti di kawasan tersebutlah yang akan tenggelam dahulu. Dan di Pulau Pinang sendiri, melalui kajian yang dijalankan, orang kata air Pulau Pinang tenggelam beberapa cm setiap tahun disebabkan oleh peningkatan aras laut akibat dari pencarian glasier, disebabkan oleh suhu permukaan bumi yang semakin meningkat. Okey, harap-harap adik faham setakat ini kenapa kita perlu berubah kepada teknologi hijau dan tidak menggunakan teknologi yang sekarang ni yang tidak mesra alam, menghasilkan karbon dan boleh menyebabkan pemanasan global dan perubahan iklim. Doktor nak sentuh sikit tentang isu pemanasan global. Jadi kalau lihat di gambar-gambar ni, kenderaan bermotor menggunakan diesel, petrol, asap yang boleh menghasilkan gas-gas rumah hijau, penjanaan kuasa elektrik. Jadi, kalau adik-adik suka membazir elektrik di rumah, menggunakan tenaga elektrik dengan tidak cekap, jadi adik juga menyumbang kepada isu pemanasan global di Malaysia ataupun di serata dunia. Dan perindustrian, kalau tengok perindustrian suka menggunakan banyak, orang kata pembakaran, menggunakan boiler, pembakaran ataupun chiller yang akan menggunakan tenaga dan menghasilkan banyak gas-gas yang dibuang ke angkasa, ke atmosfera. Jadi kenderaan bermotor, penjanaan kuasa elektrik, perindustrian ialah orang kata benda-benda yang akan menyumbang kepada isu pemanasan global. Dan kalau lihat yang doktor telah senaraikan di dalam slide ni, permintaan keperluan penggunaan tenaga yang semakin meningkat. Sebab itulah kita sentiasa perlu membakar sumber-sumber yang tidak sihat ini, arang batu dan sebagainya. Tetapi kita kena ingat, sumber-sumber ini tidak kekal dan akan habis. Apabila kita perlu membeli daripada negara-negara lain seperti Indonesia, Australia, dia akan menjadi masalah keselamatan tenaga. Jadi kalau negara lain menjual dengan mahal, pada akan datang mungkin bil-bil elektrik yang perlu dibayar oleh ibu bapa adik-adik meningkat. Dan kemungkinan akan jadi seperti negara-negara di Eropah ataupun di negara barat, di mana 1/3 gaji hanya perlu dibayar untuk orang kata bil utility seperti elektrik, air, gas dan sebagainya. Jadi doktor teruskan. Jadi peningkatan suhu di kebanyakan tempat dari tahun ke tahun disebabkan oleh penggunaan orang kata pembakaran sumber fosil yang tidak terkawal ni sudah pasti mengakibatkan ketidakselesaan, peningkatan pencemaran udara. Doktor nak kongsikan sedikit pada satu masa dulu di China, kalau doktor tak silap dalam 10 tahun dahulu, kalau pergi ke negara China ni susahlah nak nampak jerebu memanjang intensif menggunakan sumber tenaga fosil ni. Tapi sekarang negara China telah orang kata mempunyai satu pelan yang baik. Mereka banyak telah berubah kepada sumber-sumber tenaga hijau seperti kereta elektrik, solar dan sebagainya lah. Dan pada satu ketika Malaysia pernah menjadi negara yang ke-30 tertinggi menyumbang kepada pelepasan gas karbon dioksida. Okey, seterusnya doktor nak sentuh sikit tentang isu perubahan iklim lah. Jadi isu-isu perubahan iklim ni seperti peningkatan suhu tanah tinggi, ribut dan hujan lebat tidak menentu, banjir besar, kemarau dan panas terik yang serius. Jadi kalau isu perubahan iklim ni sentiasa berlaku,
Jadi apa yang orang kata negatifnya? Negatifnya sudah pastilah ketenteraman kita lah ataupun keselamatan kita. Bencana boleh berlaku, akan menyusahkan masyarakat. Dan yang paling penting sekali apabila berlakunya perubahan iklim ni, orang kata kita punya food security ataupun keselamatan makanan ya. Jadi semua-semua makanan seperti sayur-sayuran, beras, padi tidak dapat dihasilkan dengan kuantiti yang cukup. Jadi kita akan ada isu masalah makanan pada masa akan datang kalau isu perubahan iklim ni tidak dapat diselesaikan. Jadi bila kita tidak mempraktikkan hijau, bencana alam yang luar biasa dan sukar dijangka kerap akan berlaku. Dia akan memberi kesihatan ke atas kesihatan dan keselamatan manusia juga. Maka kesihatan kita terganggu seperti jerbu dan sebagainya, kerisauan penduduk dan dia akan menggugat ekonomi negara dan ketidakseimbangan ekologi akan berlaku. Dia akan menyusahkan semua orang. Jadi sebab itulah kita sekarang perlu berubah kepada teknologi hijau ataupun teknologi yang mesra alam. Okey, dalam sektor tumpuan teknologi hijau ni, yang pertama yang pastinya ialah tenaga lah. Macam doktor terangkan, di bawah tenaga ni kita ada TBB dan KT. Tenaga boleh baharu merujuk kepada sumber-sumber seperti solar, kincir angin, hidro, kita ada biogeosim, geoterma dan sebagainya lah, dan kecekapan tenaga. Jadi sumber-sumber tenaga boleh baharu ni sebenarnya, orang kata sumber-sumber yang semula jadi kita boleh dapat selagi bumi tidak kiamat lah. Kita ada sektor lain seperti bangunan, air dan pengurusan sisa, pengangkutan, ICT, industri pembuatan lah. Ni antara sektor-sektor yang telah menjadi tumpuan di dalam teknologi hijau. Jadi kita sentuh yang pertama, sektor tenaga. Kalau lihat di gambar ni, tengok orang kata plug dengan orang kata rumput lah. Jadi kita nak mengambil orang kata sumber semula jadi berbanding kepada sumber yang tidak semula jadi ni, yang orang kata yang akan merosakkan bumi seperti petro, arang batu, diesel gas dan sebagainya. Okey, yang ni seperti yang doktor terangkan tadilah, sumber-sumber tenaga fosil ataupun sumber tenaga yang tidak sihat ini, macam mana arang batu terjadi. Kalau lihat dia gambar rajah ni, kita lihat lah, yang orang kata paya 300 juta tahun dahulu, bagaimana pokok-pokok ni mereput orang kata pokok-pokok gergasi ni, selepas tu bertahun-tahun ada lapisan dan sebagainya. Kalau tengok ni 100 juta tahun yang dulu ni 300, ni 100, jadi semua ni yang akan termendap ke permukaan bawah bumi ni, dan apabila melibatkan heat dan pressure, tekanan, panas dan sebagainya, jadi tumbuhan-tumbuhan tersebut akan bertukar menjadi arang batu di lapisan yang paling bawah lah. Dan ini untuk arang batu. Untuk petrol dan gas ni di lautan, kita lihat balik 300-400 juta tahun dahulu, makhluk-makhluk ikan dan sebagainya kecil-kecil ni yang mati dan sebagainya, termasuk tumbuhan, dia akan termendap di permukaan bawah dan akhirnya akan jadi minyak dan gas lah di bawah lautan ataupun di permukaan bumi. Jadi berjuta-juta tahun, mengambil sampai 300-400 juta tahun untuk dihasilkan minyak dan gas ni. Jadi sudah pasti pada masa akan datang, katakanlah 10 tahun 20 tahun lagi dalam tempoh hayat manusia, 60 hingga 70 tahun, minyak tidak dapat dihasilkan. Jadi kalau kita menggunakan dengan rakus, minyak akan habis, kita juga akan merosakkan alam sekitar. Satu tindakan yang tidak bijak. Sebab sekarang ni kita ada alternatif. Kita ada alternatif lain, iaitu teknologi hijau yang orang kata teknologi mesra alam, yang sudah pasti tidak merosakkan bumi dan tidak akan terjadinya pemanasan global dan perubahan iklim kalau kita mempraktikkannya. Okey, kita masih di bawah sektor tenaga. Sumber TBB. Ini ialah contoh-contoh tenaga boleh baru. Kita ada solar. Solar ni kita ada dua teknologi. Satu ialah teknologi fotovoltaik. Kita ada solar panel. Jadi bagaimana dia terjadi? Bila cahaya matahari menghantam plate solar panel, jadi dia akan bertukar proses tu untuk menghasilkan tenaga elektrik lah. Dan kita ada juga solar thermal sebenarnya. Solar thermal tu kita menggunakan konsep pemanasan. Jadi pemanasan ni orang kata contohnya kalau di rumah-rumah yang menggunakan air panas tu, kadang-kadang konsep thermal ni dia dapat memanaskan air suhu yang agak tinggi dan dapat orang kata memanaskan air di rumah lah. Untuk antara konsep-konsep thermal yang digunakan. Selain itu kita juga ada hidro. Semua orang tahu kita ada pelbagai orang kata empangan di Malaysia ni.
Masuklah di Pulau Pinang pun kita ada empangan air hitam. Jadi cuma kawasan sekitar air hitam je lah yang dapat menampung kuasa elektrik daripada empangan tersebut. Cuba kita lihat di Pulau Pinang ni, pada masa akan datang kita akan banyak menggunakan sumber tenaga. Disebab itulah sekarang ni kita ada grid baru yang kata menghubungkan Pulau Pinang dan Tanah Besar. Kalau kita naik jambatan tu, kita akan tengok sebelah kiri ataupun sebelah kanan dah ada pencawang-pencawang elektrik yang menyambungkan grid lah. Jadi pada masa datang kita akan menggunakan banyak sumber tenaga. Dan di kerajaan Malaysia pun sekarang ni kita telah banyak merancang untuk memasang solar panel di kawasan-kawasan yang sesuai, termasuk di atas bumbung dan sebagainya. Di USF sendiri kita ada sebanyak kita memasang solar di atas bumbung, dipakai kereta dan di kawasan-kawasan yang tidak digunakan kawasan lapang, lebih kurang 10.4 megawatt. Jadi kalau kita lihat bil elektrik USM di kampus induk, kita membelanjakan lebih kurang 1 juta ringgit untuk 1 bulan. Jadi dengan pemasangan solar ni kita dapat mengurangkan penggunaan kos sebanyak 30% hingga 40% lah. Jadi sumber ni dapat menampung lah lebih kurang 300,000 ke 400,000 sebulan. Jadi bayangkanlah kita tidak menggunakan tenaga fosil ni, lebih kurang 30 hingga 40%. Jadi kita dapat menjimatkan ke arah tersebut lah. Selain itu kita juga ada biomass ataupun bioGSIM. Adik-adik belajar dalam konsep sains ni, kita ada juga biogas, di mana kita dapat gas yang termendap ni dapat menghasilkan api lah. Contohnya kalau kita perap bahan-bahan organik di dalam botol, kita tutup, kita bubuh dalam botol mineral contohnya, kita letak belon di atasnya. Jadi selepas kita perap beberapa hari, peruputan yang berlaku tu proses yang dipanggil proses anaerobik, dia akan menghasilkan gas. Dan gas ini boleh dibakar semacam gas-gas yang kita masak di rumah. Kalau kita lihat di India kebanyakan orang-orang yang B40 lah bagi contohnya, mereka menggunakan najis ataupun tinja daripada lembu untuk menghasilkan gas masakan di rumah. Jadi tetek lembu ni dikumpul, terus pipe punya saluran terus masuk ke rumah. Jadi kalau dia nak memasak, dia terus orang kata boleh memasak menggunakan gas-gas tersebut lah. Tapi di Malaysia kita tak praktikkan lah. Jadi kita ada bioGSIM. Kalau di negara Eropah, seperti doktor telah melawat sebelum ni, di Jerman, ranting-ranting pokok yang jatuh kumpul untuk dijadikan pellet. Dan pellet ini mereka gunakan untuk bakar, tapi dalam konsep yang mesra alam, daripada tapis asap dan sebagainya, untuk pemanasan, sebab di negara-negara barat ni sejuk. Jadi mereka tidak menggunakan sumber-sumber orang kata fosil dan sebagainya, mereka menggunakan sumber-sumber mesra alam. Dan kita juga ada geothermal. Geothermal ni kita tahu kawasan-kawasan yang ada kawasan gunung berapi yang aktif lah. Di Malaysia kita tak ada. Kalau di Indonesia ataupun negara-negara lain sebab kita boleh mengambil wap panas tu terus menggerakkan turbin. Tapi kos untuk membina satu loji geothermal ni amat tinggi lah. Kalau satu kajian yang doktor pernah baca di Sabah, sebab di Sabah kita dah berhampiran dengan lingkaran api lingkaran api gunung berapi di kawasan Sabah lah. Tapi untuk orang kata kita mengambil wap panas ni, kita perlu menggerudi, tak salah doktor, dalam 2 km lah untuk kita mendapat. Tetapi dalam kos pemasangan dan sebagainya orang kata tidak praktikal lah. Okey, itu sebab sikit tentang TBB. Jadi kecekapan tenaga ni maksudnya ialah menggunakan tenaga elektrik yang kurang untuk menyempurnakan kerja yang setimpal. Sebagai contoh, kita ada 2 lampu. Kita ada 2 lampu mentol, satu filament, satu lampu LED. Cahaya yang dihasilkan adalah sama. Tetapi lampu filament, lampu yang dulu-dulu tu, yang ada macam wire dalam lampu mentol tu, dia menggunakan tenaga yang banyak. Disebabkan oleh dia cuma menghasilkan 10% cahaya, 90% lagi adalah haba. Dan lampu LED pula, dia menghasilkan cahaya 90%, tetapi haba hanya 10%. Jadi pada masa sekarang, sepatutnya lampu-lampu filament ini patutnya tidak dihasilkan lagi dan harus di-ban lah. Dan kalau tengok sekarang ni komputer, laptop dan sebagainya menggunakan LCD monitor lah. Kita tidak menggunakan lagi yang CRT monitor tu, yang TV yang besar, yang belakang besar tu kan. Dipanggil CRT monitor tu, kathode ray tube tu. Jadi kalau ada TV-TV tu patutnya kita buang lah, sebab dia menggunakan terlalu banyak sumber tenaga elektrik. Dan kecekapan tenaga ni, kalau apa-apa yang adik boleh praktikkan di rumah, yang pertama, belilah peralatan-peralatan elektrik yang cekap tenaga. Kalau tengok dalam gambar ni, peti ais ada 5 bintang. Jadi sebagai banyak bintang, semakin kurang tenaga dia gunakan. Tetapi orang kata
performance dia atau prestasi sama. Sejuk dia tetap sama, tapi dia menggunakan tenaga dengan sedikit berbanding dengan peralatan elektrik yang menggunakan 1 ataupun 2 bintang. Jadi itu sebagai contoh lah untuk peralatan elektrik 5 bintang ni kita ada TV, peti ais, kipas angin, kita ada penghawa dingin, ada peralatan-peralatan yang pihak kerajaan di bawah Suruhanjaya Tenaga telah labelkan lah. Jadi kalau adik-adik nak beli peralatan elektrik, walaupun kadang-kadang 1-2 bintang tu murah, tetapi dalam jangka masa yang panjang, bil elektrik yang adik bayar lebih lagi dan barangan tersebut tidak akan jadi berbaloi lah. Berbanding kita beli peralatan elektrik harga mahal sedikit, tetapi penggunaannya bertahun-tahun tu menggunakan tenaga elektrik yang rendah. Okey, harap adik faham tentang kecekapan tenaga ni. Kita menggunakan tenaga yang cekap, keluar tandas keluar rumah kau tutup lampu sebab kita tidak mahu orang kata membazir tenaga elektrik, kita menggunakan secara optimal. Okey, seterusnya kita pergi ke sektor tumpuan yang seterusnya dalam teknik hijau ialah sektor bangunan. Ciri bangunan hijau. Kita ada banyak ciri bangunan hijau seperti bangunan yang ada solar, bangunan yang menggunakan orang kata double wall dan sebagainya. Sebab bila kita pakai double wall, orang kata cahaya matahari tidak dapat masuk sewenang-wenangnya, dan kalau kita guna penghawa dingin itu tak perlu bekerja keras orang kata untuk menyejukkan kawasan tersebut. Jadi dia ada sumber-sumber yang bangunan hijau ni kita menggunakan juga seperti rain water harvesting. Kita mengumpul air hujan. Air ni mungkin kita boleh guna untuk basuh kereta, siram pokok bunga, berbanding kita menggunakan daripada sumber air yang terus daripada pipe. Dan ada banyak lagi lah. Kalau tengok di dalam slide doktor ni, ni yang kata ciri-ciri bangunan hijau ni, kita ada carbon monoxide alam, kita ada minimal carpet use, high quality insulation and ceiling, duct work seal with mastic, low flow dual flush toilet. Contohnya dalam tandas kita ni, kita menggunakan tandas yang orang kata kalau kita buang air kecil ada buttonnya, kalau kita buang air besar ada buttonnya. Kita tidak menggunakan buttonnya yang menggunakan air yang banyak, tetapi sebenarnya kita hanya membuang air kecil. Itu sebagai contoh-contoh lah. Dan kita menggunakan seperti juga energy efficient low window dan glass, dan banyaklah contoh-contoh bangunan hijau yang kita nak meminimalkan penggunaan tenaga. Okey, kita pergi ke slide seterusnya, contoh bangunan hijau. Okey, kita ada zero energy office. Zero energy office, ZEO, dipanggil ZEO, di Malaysian Green Tech Corporation, MGTC di Bangi ya. Jadi bangunan ZEO ni dia tidak menggunakan satu pun sumber tenaga elektrik daripada saluran elektrik TNB. Dia menggunakan tenaga sendiri sebab di bangunan ni dia ada solar, dia ada orang kata sumber-sumber lain untuk menghasilkan tenaga secara jalaman. Jadi dia tidak menggunakan langsung tenaga elektrik dari sumber yang tidak sihat, itu sumber tenaga fosil. Dan kita juga ada low energy office LEO, di mana gabungan dia masih menggunakan tenaga elektrik tetapi secara minima dan dicampur dengan orang kata sumber-sumber kecekapan tenaga dan tenaga boleh baru lah. Di Keta Putrajaya sekarang ni bangunan ni bangunan kementerian lah. Dan kita ada juga Diamond Building. EC itu maksudnya Energy Commission, Suruhanjaya Tenaga Putrajaya. Konsep bangunan Diamond Building ni sangat menarik kalau adik-adik pernah pergi ke sana. Jadi sistem pengudaran dia semula jadi dan sistem pencahayaan dia. Jadi walaupun bangunan macam ni, tapi struktur bangunan yang direka tu, cahaya matahari dapat menerangi seluruh bangunan tanpa kita perlu menggunakan lampu berasingan yang lain, dan kaedah insulasi udara dia sangat baik, sejuk dan sebagainya. Jadi kita tidak perlu menggunakan orang kata sumber penghawa dingin tambahan dan sebagainya. Jadi ini kaedah-kaedah rekaan bangunan hijau. Okey, doktor pernah teringat lah, orang kata ketua jabatan doktor pernah cerita lah, ada seorang Mak Saleh ataupun orang luar lah datang ke Malaysia. Dia nak membeli rumah, tetapi apa yang diberitahu kepada pemunya rumah tu, I want a green building. Pemunya rumah itu tak tahu, di akhirnya dia mengecatkan rumah itu dengan warna hijau, tetapi bukan itu yang dimaksudkan. Sebenarnya dia nak bangunan yang menggunakan tenaga yang rendah, iaitu bangunan hijau. Jadi kalau datang orang luar bercakap dengan adik-adik, bercakap tentang bangunan hijau, bukan maksudnya bangunan tersebut berwarna hijau, tetapi bangunan yang mempunyai menggunakan tenaga yang rendah.
Sebab di negara barat, negara Eropah, bangunan-bangunan yang menggunakan tenaga yang rendah adalah lebih mahal berbanding bangunan yang biasa yang menggunakan tenaga yang tinggi. Jadi, kalau pempunyai tersebut di Malaysia mempunyai bangunan hijau, dia boleh menjual ataupun menyewakan dengan harga yang lebih tinggi berbanding dengan bangunan yang biasa. Pergi ke tumpuan yang seterusnya, hijau, iaitu sektor air dan pengurusan sisa. Kenapa air juga termasuk di dalam sektor teknologi hijau? Doktor nak terangkan. Air yang kita ada sekarang ialah air bersih yang datang daripada paip air. Tapi untuk menghasilkan, Malaysia memang banyak air. Tetapi untuk mendapatkan air bersih, kita memerlukan proses untuk menyuling, membersih dan sebagainya. Jadi, air mentah yang datang daripada sumber sungai, hujan, laut, bukan laut lah, daripada sumber yang ini. Sebab laut dia ada kaedah lain untuk menjadikan air yang boleh diminum lah. Itu proses itu menggunakan teknologi yang lebih tinggi. Tetapi air-air yang lain ni, air hujan dan sebagainya, air sungai yang kita guna di rumah tu sebenarnya datang dari semua-semua ini. Jadi bila dia melalui mesin-mesin yang digunakan untuk menyuling air ni, untuk membersihkan air ni, jadi mesin-mesin ini masih menggunakan tenaga elektrik untuk membersihkan air ini supaya air yang dihasilkan di rumah kita tu, air pipe tu ialah air yang bersih lah. Jadi kalau kita tetap membazir air, mesin ni akan bekerja, elektrik akan digunakan dan sebagainya. Jadi kita juga membakar arang batu, membakar petrol secara tidak sengaja kalau kita membazir air lah. Jadi sebab itulah dia termasuk di dalam kategori teknologi hijau. Jadi sektor air dan pengurusan sisa. Pengurusan sisa ialah orang kata air-air kumbahan yang kita nak bersihkan. Jadi memerlukan mesin tenaga elektrik untuk membersih air-air ini. Jadi air, pemeliharaan, pembangunan dan pengurusan cekap air memastikan kelestarian sumber air segar untuk hari esok. Sebab kita perlukan air bersih. Walaupun negara kita tidak masalah air, tetapi kita mempunyai masalah dengan air bersih. Jadi kita ada berbagai teknologi air. Kalau kita lihat ni, teknologi air ni, air hujan boleh disimpan di bawah tanah. Tapi kita menggunakan, orang kata, sebab kita janganlah membasuh kereta, menyiram pokok menggunakan air yang kata bersih ni. Kita pakai je air yang mentah ni sebab kita tidak menggunakan air yang dari pipe yang telah melalui proses yang menggunakan tenaga yang banyak. Dan sekarang kita juga mempunyai teknologi sensor. Jadi kalau kita buka pipe air tu, kita dapat menjimat sebab kita letak je tangan, air turun, kita tarik tangan, air dah tak ada. Berbanding dengan pili, kadang-kadang kita buka, kita basuh tangan, lepas itu kita gosok gigi, air masih berjalan. Jadi kita membazir air. Kalau lihat teknologi ni, kalau adik-adik pernah pergi ke Sunway Carnival di Seberang Jaya ataupun di Queens Bay, kebanyakan tanah-tanah mall ni, pasaraya ni telah menggunakan teknologi sensor untuk tujuan mengurangkan penggunaan air, menggunakan air cair secara optimal. Dan termasuk juga dalam sektor pertanian, dia adalah orang kata teknologi yang menggunakan air yang optimal. Kita ada pelbagai lagi. Ini antara contoh-contoh lah. Contoh-contoh yang menggunakan air dengan cekap di bilik mandi, di pertanian, di sinki dan sebagainya lah. Adik-adik semua boleh, orang kata, teroka lagi. Sekarang ni kita dah ada banyak, orang kata, sumber daripada internet dan sebagainya. Yang ni seperti Dr. cerita tadi, inilah orang kata mesin-mesin yang memproses air mentah sehingga menjadi air pipe lah. Kalau tengok ni lah, orang kata daripada intake ni, daripada sungai, tasik dan sebagainya, masuk proses ke mesin ini, mixing dan sebagainya, masukkan chemical nak bersihkan air, macam-macam proses lah, filtration dan sebagainya, storage. Jadi semua mesin-mesin ni menggunakan tenaga elektrik. Jadi kalau kita membazir air, mesin ni akan sentiasa bekerja untuk memastikan air bersih, dan elektrik akan terus digunakan. Pembakaran karbon dioksida tetap akan dihasilkan. Jadi gunakan air dengan bijak, jangan membazir, gunalah secara optimal. Subtopik sisa ni, jadi dalam Convention Basel mentarifkan sisa sebagai bahan atau objek yang dilupuskan atau dimasukkan untuk dilupakan atau wajib dilupuskan menurut peruntukan undang-undang lah. Dan kata lain, sisa atau sampah ialah bahan terbuang atau tidak dapat diguna semula. Jadi menerima pakai teknologi hijau dalam pengurusan dan penggunaan rawatan kumbahan, sisa pejalan kawasan pelurusan sampah adalah digalakkan lah. Jadi ini antara penerangan lah tentang sisa. Jadi jenis-jenis sisa ni kita ada sisa pejalan pemandaran, sisa pembinaan dan peruntuhan, sisa institusi, komersial dan industri, sisa perubatan, sisa berbahaya, radioaktif dan elektronik. Bila bercakap tentang sisa ni, teknologi hijau yang kita boleh aplikasikan sudah pastilah ialah 3R, 5R ataupun 10R. Kita ada bermacam-macam
metodologi sekarang seperti mengurangkan, menolak ataupun mengitar semula. Jadi macam kita lihat ni ya, sekarang kita ada masalah tentang tayar-tayar terpakai yang orang kata berlambak, plastik-plastik yang tidak dapat diuraikan. Benda-benda ni kalau dibiarkan boleh menghasilkan karbon dioksida bila terkena matahari. Jadi kita ada kaedah-kaedah sekarang bagaimana kita nak melupuskan dengan cara yang bijak melalui amalan 3R ataupun 5R. Sisa pekerja pemandaran, kita ada sisa mudah bioreput seperti sisa dapur, sisa makanan. Sisa-sisa ni bila kita buang ke tapak pelupusan, kita boleh kumpulkan untuk menghasilkan biogas. Kalau doktor pergi ke Jerman dalam 3-4 tahun lepas, memang ada inisiatif yang mengumpulkan bahan-bahan ni untuk menghasilkan biogas. Dan melalui pembacaan doktor, di negara-negara Scandinavian country seperti Denmark, Sweden dan sebagainya, negara-negara tersebut memang tidak mempunyai sumber-sumber seperti minyak dan sebagainya lah. Dia orang tidak ada sumber fosil. Jadi mereka bergantung sepenuhnya kepada sumber-sumber TBB seperti angin. Dan ada satu agensi yang datang ke rumah untuk mengutip sisa dapur. Datang ke rumah untuk mengutip sisa dapur sendiri, dan sisa dapur tu ditukar menjadi sumber tenaga melalui kaedah pemakaran dan sebagainya. Jadi tengok kita ni yang ada kaya tapi dengan sumber fosil, tapi kita tak menitik beratkan tentang masa depan dan kepentingan inilah. Tapi negara-negara lain masih boleh maju dengan sumber tahap yang mereka ada. Jadi bahan kita semula seperti doktor cakap tadi, kita ada kertas, botol kaca, botol plastik. Jadi kalau kita dapat kita semula, kilang dapat mengurangkan penghasilan lah, disebabkan oleh permintaan yang kurang. Jadi kalau kita tetap menggunakan benda-benda yang baru, kertas pokok harus ditebang, botol kaca kilang kena hasilkan semula, mesin-mesin kilang bergerak selalu, jadi botol plastik perlu dihasilkan. Jadi kilang sentiasa bekerja keras, elektrik dan sebagainya tetap akan, orang kata, akan mengurangkan sumber yang ada, karbon dioksida dihasilkan, pemanasan global boleh terjadi, perubahan iklim boleh terjadi. Jadi aktiviti pengurusan sisa ni, kalau kita lihat ni, jadi kita ada aktiviti mengenal pasti bahan sudah tidak bernilai dan dibuang atau digabungkan dalam pergi pembuangan. Jadi kita ada juga pengendalian pengasingan dan penyimpanan di sumber. Jadi aktiviti pengendalian dan pengasingan sisa bahan disimpan di dalam bekas sampah atau bagi tujuan pengumpulan lah. Ini lebih kepada aktiviti pengurusan sisa. Slide seterusnya adalah biogas. Gas ni seperti yang doktor cerangkan, gas yang dihasilkan oleh pencernaan proses yang dipanggil anaerobik atau penyampaian bahan organik di dalam persekitaran tanpa oksigen. Jadi dia boleh menghasilkan gas, dan gas ini boleh digunakan sebagai sumber tenaga untuk pembakaran dan sebagainya. Biogas ni orang kata sepatutnya orang kata bersih lah. Tidak menghasilkan gas-gas rumah hijau yang dapat membahayakan alam sekitar. Gas ini terdiri daripada bahan organik, terdiri daripada najis, endapan kumbahan, sisa pekerja pemandaran dan sisa yang boleh orang kata bioreput lah. Biogas orang kata ada juga yang kata metana ialah gas rumah hijau yang boleh menghasilkan pemanasan global yang lebih besar lah, tetapi dalam kuantiti yang kecil lah dibandingkan dengan karbon dioksida lah. Tapi kita orang kata biogas ni lebih selamat sebab kita gunakan terus lah. Jadi justru itu peranan utama pengurusan sisa ialah menghasilkan dan memerangkap metana lah. Jadi kita tak lepaskan dia. Jadi kita pergi ke sektor tumpuan seterusnya ialah sektor tumpuan pengangkutan. Jadi kita juga kadang-kadang kita panggil dengan pengangkutan hijau. Jadi pengangkutan hijau ni dia lebih jimatkan penggunaan petrol dan diesel ataupun dia mengurangkan pembiasaan CO2 karbon dioksida atau mengurangkan kesesakan lalu lintas. Sekarang ni kita ada kereta elektrik, banyak company seperti Tesla, BYD, di mana orang kata kereta elektrik ni lebih mesra alam. Tetapi kalau kita ambil sumber elektrik dari sumber yang hijau seperti dihasilkan oleh tenaga solar dan sebagainya lah, berbanding kita menggunakan orang kata sumber fosil ni. Jadi sekarang ni kita ada juga teknologi hybrid yang orang kata menggunakan separuh-separuh tenaga elektrik dan tenaga orang kata tenaga petrol ni, tetapi kereta hybrid ni orang kata lebih baik berbanding dengan kereta yang menggunakan 100% tenaga elektrik. Kita lihat kaedah-kaedah lama seperti gambar ni, orang kata naik basikal pengangkutan yang orang kata ni benda-benda dulu lah, benda-benda yang orang kata lebih hijau lah. Walaupun kereta api itu orang kata menggunakan arang batu dan sebagainya, tetapi jumlah penumpang yang banyak, tapi benda ni juga akan mengganggu keselamatan lah. Tetapi lebih baik kita berubah kepada sumber-sumber hijau lah
Walaupun sumber-sumber hijau ni memang telah diperhatikan dahulu, tetapi dari segi keselamatan dan sebagainya kurang meyakinkan lah. Okey, serba sikit lah tentang sektor pengangkutan. Kita lebih orang kata menggunakan teknologi yang ada. Doktor nak terangkan sikit lah dulu. Sebagai contoh, dulu kita ada kereta kancil. Sekarang kita ada kereta Asia. Dua-dua kereta adalah menggunakan satu apa tu? 1.0 cc lah kuasa dia tu. Sama, tetapi kereta Asia ni dengan RM10 dia boleh pergi 110 km contohnya. Tetapi kereta kancil ni dengan RM10 dia boleh pergi 100 km. Tengok dengan teknologi sekarang, kereta yang lebih moden ni walaupun menggunakan kuasa yang sama, tetapi kereta baru seperti kereta produk Asia ni berbanding produk kancil ni, dengan teknologi yang sedia ada, dia lebih menjimatkan petrol dan dapat pergi lebih jauh. Itu adalah teknologi yang kata pengangkutan hijau jadi kita nak ada sekarang lah. Jadi kalau adik-adik pada masa depan nak mula bekerja, ada duit, jangan belilah kereta second hand ni, sebab kita tahu second hand ni menggunakan teknologi yang lama dan akan menggunakan tenaga dengan lebih. Jadi adik-adik akan perlu membayar lebih lah berbanding kita menggunakan teknologi baru, walaupun mahal sedikit pada mulanya, tetapi pada masa akan datang yang kata lebih ekonomi lah, menggunakan tenaga yang kecil dan menjimatkan duit adik-adik. Okey, kita pergi ke sektor yang seterusnya, iaitu sektor ICT. Sektor ICT ni, apakah maksud tarifan sektor ICT? Selain seterusnya, dia dapat mengurangkan penggunaan bahan berbahaya, menjimatkan tenaga elektrik dan memanjangkan jangka hayat penggunaan peralatan ICT melalui amalan merangkumi. Semasa proses penghasilan tu, dia menggunakan tenaga yang sikit dikilang lah. Dan penggunaan ni, kalau tengok sekarang ni, kebanyakan peralatan elektrik ICT ni dah menggunakan orang kata yang nipis-nipis dan sebagainya, yang lebih cekap berbanding kalau dulu kita tengok laptop setebal-tebal peralatan lah. Jadi termasuklah pembuangan peralatan ICT. Jadi pembuangan peralatan ni orang kata kita boleh kita semula ataupun boleh dibuat semula berbanding peralatan dahulu yang agak sukar untuk dikita semula. Jadi proses ICT ni daripada penghasilan, penggunaan, pembuangan, semua proses-proses ni pada elemen-elemen ni menggunakan tenaga yang kurang lah berbanding dengan teknologi yang dahulu. Walaupun ICT tu dinampak kecil lah, tetapi sebenarnya kesan negatif kepada sekitar melalui CO2 ni amat berbahaya, sebab kita tengok sekarang ni 2-3 orang, kalau seorang tu ada 2-3 biji telefon. Jadi peralatan seorang tu kadang-kadang dia ada satu laptop, telefon. Jadi benda-benda tu terpaksa dicas selalu kan. Jadi kalau seorang saja dah ada 5 gadget, 5 device, bayangkan pada masa akan datang seorang tu akan ada bermacam-macam peralatan. Jadi penggunaan tenaga tu akan sentiasa, dan seorang tu dapat membebaskan CO2 ni 5 kali ganda melalui penggunaan tenaga elektrik. Jadi kita berhati-hatilah, gunakanlah peralatan yang terkini, yang teknologi yang menggunakan tenaga yang rendah, dan kalau boleh kita cuba menggunakan seminimal yang mungkin lah untuk menjalankan kerja-kerja yang sama sebenarnya. Jadi kalau tidak contoh ni, penggunaan tenaga elektrik yang berlebihan, contoh pastilah peralatan ICT yang tidak cekap tenaga, penggunaan bahan cetak yang tidak dikawal. Jadi pemisahan kertas, kita tidak perlu tidak mencetak secara duplek. Jadi kita kena menebang pokok selalu, dan pembuangan sisa peralatan ICT tidak terkawal ni seperti toner, printer, bahan toksik. Jadi sebab itulah sekarang ni kita ada e-waste dan sebagainya. Jadi orang kata memang ada dedikasi pembuangan yang sepatutnya lah untuk kita buang bahan-bahan tersebut lah. Jadi kalau kita buang ke tapak perusahaan sebagainya, masih dapat menghasilkan karbon dioksida, dapat menyumbang kepada perusahaan global dan perubahan iklim juga. Okey, doktor pergi ke slide yang terakhir, iaitu sektor industri pembuatan. Jadi industri pembuatan ni secara ringkasnya adalah dikilang-kilang lah. Jadi kita perlu menyusun semula, melahirkan kepakaran dalam bidang kejuruteraan, latihan semula operasi dan proses untuk menjadi lebih mesra alam. Ni lebih kepada tertumpu kepada sektor industri pembuatan. Jadi ada beberapa domain ataupun tumpuan proses perkilangan. Kita mesti menggunakan mesin-mesin yang cekap tenaga, dia punya tempat pembakaran, boiler, penjukan, chiller, menggunakan kata peralatan yang cekap tenaga. Rega bentuk kita nak bina tu, pengurusan dan pelupusan, termasuknya penggunaan dan sumber. Jadi perkara-perkara inilah yang perlu dititik beratkan oleh pihak industri dan pihak penguatkuasa industri. Kita ada seperti Sustainable Energy Development Authority, SEDA, yang berbahagian tenaga lah di pihak kementerian, dan banyak lagi lah penguatkuasaan
yang boleh memantau, dan kita orang kata benda-benda ni perlu beri kesedaran kepada pihak kilang untuk orang kata menggunakan peralatan-peralatan yang mengurangkan penggunaan tenaga. Jadi 4 domain penting telah dikenal pasti bagi menangani permasalahan industri pembuatan yang menyebabkan isu guna tenaga berlebihan. Isunya ialah guna tenaga berlebihan dan pada masa yang sama dapat mencemarkan alam sekitar. Jadi setakat ini saja serba sedikit penerangan umum ataupun penerangan ringkas ataupun penerangan 101 tentang topik teknologi hijau ataupun topik yang Doktor perkenalkan ialah kenali teknologi hijau. Harap adik-adik semua faham dan selamat maju jaya pada masa hadapan. Adik-adik boleh melihat dalam buku teks adik-adik di sekolah. Dr. Yakin setiap tingkatan ada disentuh tentang perkara-perkara tenaga, tentang perkara hijau ini, dan adik boleh meneroka lebih melalui pencarian di internet lah. Dan Dr. dipahamkan juga ada soalan-soalan kuis yang akan ditanya selepas ini. Jadi dapatkan perbincangan tambahan dan adik-adik boleh merujuk ataupun melihat kembali penerangan yang telah diterangkan oleh doktor di dalam sesi ceramah ini. Okey, sekian, terima kasih.